Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris SPRM kata mereka masih lagi menyiasat tentang kemungkinan Tun Dr. Mahathir ada harta-harta yang disimpan dekat luar negara. Sekarang mereka tengah siasat dekat United Kingdom. Lepas tu mereka kata nak pergi dekat Switzerland pula. So saya katakan kepada mereka, jangan kalut, jangan risau. Ada 193 buah negara lain yang berdaulat dekat dunia ini yang boleh mereka siasat. So, lepas ini, mungkinkah kita akan menyaksikan siri siasatan berkala SPRM satu hari satu negara? Siapa tahu? Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya rasa SPRM selama ketika ini memang cukup bersungguh-sungguh nak cari kesalahan dan juga kesilapan Tun Dr Mahathir. Sebab apa tahu? Sebab mereka ini memang sedaya upaya cuba untuk mengorek kod-kod kalau Tun Dr. Mahathir ada harta bilion-bilion dekat luar negara seperti mana yang didakwa oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Almaklumlah, nak harapkan Datuk Seri Anwar bagi bukti buku kotak-kotak sampai ke sekarang dia tak bagi bukti buku kotak-kotak itu. Jadi, aparat-aparat kerajaan seperti SPRM dipergunakan semahu-mahunya cuba untuk mencari salah Tun Dr. Mahathir Cuba untuk mencari kod kodlah lah kalau Tuan Dr. Mahathir ada simpan harta berbilion-bilion dekat luar negara dan sebagainya. Kita semua tahu yang SPRM baru-baru ini ada mengumumkan bahawa mereka sedang menyiasat kemungkinan Tuan Dr. Mahathir ada menyimpan harta dekat United Kingdom. Tetapi baru-baru ini juga semalam kota saya saya SPRM telah mengeluarkan satu kenyataan lain di mana mereka kata mereka masih lagi belum mendapat balon balas dekat UK jadi sekarang mereka fokus siasatan ke negara Switzerland pula ini laporan dari berita untuk anda. Uh, update berhubungan sesatan uh, melibatkan Dr. Mahathir. Tu uh, Dr. Mahdi. Kami masih lagi uh, uh, berkolaborasi dengan pihak UK Authority. Uh, antaranya yang dinamakan IA Triple C daripada uh, UK, itulah satu pada authority di UK yang sedang apa uh, membantu kami. Sekiranya ada apa-apa aset yang melibatkan Tuan Dr. Mahdi, itu pertama dan masih lagi belum ada perkembangan lanjut. Kain, uh, UK ada negara lain tak? Ada uh, betul kita juga melihat pada negara-negara lain uh, seperti Switzerland. Yeah. Dua ya. dua negara ini. Sebelum sini ulas lebih lanjut tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya harus melahirkan perasaan pelik bin ajaib. Dengan kesungguhan SPRM berkenaan dengan harta Tun Dr. Mahathir ini. Ini kerana benda pasal harta Tun Dr. Mahathir ini disiasat berdasarkan kepada invento, berdasarkan kepada dakwaan dan sebagainya. Tetapi benda-benda yang telah ada laporan polis, yang telah ada bukti video dan sebagainya seperti kes Farhash Wafa Salvador, tiba-tiba pula tanpa ada pengumuman disiasat dan sebagainya, pop, tiba-tiba kes tutup dan macam-macam lagi. Belum cerita pasal ada ada Sabah itu. Adun Adun Sabah itu bukan sahaja mereka itu tidak dipanggil sangat tetapi Albert T. Ahli pendagang yang telah mendedahkan peristiwa itu pula beliau pula yang didakwa dan sebagainya. Jadi kita rasa macam kelakar pelik bin ajaib dengan SPRM ni seolah-olah macam mereka fokus pada benda yang tak patut mereka fokus Benda yang patut mereka fokus Mereka buat main-main dan tiba-tiba saja Bum! Macam ada satu magic Oh semua sudah selesai Tidak ada apa-apa usaha-usaha Hu! Luar biasa Tuan-tuan dan puan-puan Tetapi balik pada kisah Tuan Otomadi ini Memang kelakarlah SPRM kata, okey, mula-mula kita akan siasat dekat UK Kita tengok, oh tak ada dekat UK So kita akan siasat dekat Switzerland pula So lepas ni apa SPRM? Adakah anda akan menyiasat dekat Belgium? Ataupun mungkin dekat Canary Island? atau mungkin akan menyiasat dekat Malta atau mungkin akan menyiasat dekat Nicaragua atau mungkin anda pergi ke South Africa atau mungkin akan anda akan pergi ke Antartika atau mungkin anda pergi ke United States atau mungkin anda akan pergi ke Isle of Man kita pun tak tahu ada banyak negara kan secara asasnya tuan-tuan dan untuk pengetahuan kita bersama jumlah negara yang berdaulat di dunia ini 193 campur dengan dua buah negara basically macam uh, bukan negara berdaulat yang memang di dia atas dasar negara tetapi macam satu uh, conclave macam Vatican City kan. Total semua negara yang ada dekat dunia ini yang secara rasminya berdaftar dengan PBB ialah 195 buah negara. So sekarang ini tuan-tuan sekalian. SPRM kata dia siasat dah UK. Dan sekarang mereka tengah siasat Switzerland. So dah dua negara yang mereka cuba siasat. Jadi saya katakan kepada SPRM ada lagi 193 buah negara lagi yang boleh mereka siasat. Jadi saya sarankan kepada SPRM tak payah kelak-kalut. Tak payah kecil-kecil, tak payah pelik-pelik. Mungkin selepas ini, SPRM dan juga Azam Baki boleh mengadakan satu siaran bersiri berepisod. Ada 195 episod semuanya iaitu satu hari satu negara berkenaan dengan harta Tun Mahathir di luar negara. So, macam hari tu dah mula dengan UK. Hari ini mula dengan Switzerland. Mungkin besok boleh mula dengan Belgium. Kemudian lusa mungkin dekat Jerman. Dan kemudian dekat Perancis. Dan kemudian dekat Itali. Dan kemudian dekat Afghanistan. Dan kemudian dekat Saudi Arabia. So, ada 195 hari untuk SPRM mengadakan sidang media secara berkala. Satu hari, satu negara. So, tak ada masalah. Sila siasat semuanya. Tak ada masalah. InsyaAllah, kalau jumpa, tiba-tiba lah jumpa. Dan senang cerita kan? Tetapi, persoalan saya satu saja. Bagaimana kalau anda tak jumpa apa-apa? Bagaimana kalau anda duduk siasat negara itu, negara ini, tengok-tengok satu sen pun harta Tun M yang didakwa berada dekat luar negara itu, anda tak jumpa. Dan macam mana? Siapakah yang bertanggungjawab berkenaan dengan pembaziran sumber negara, sumber kerajaan, sumber rakyat ini, SPRM ini untuk menyiasat satu benda hanya berdasarkan kepada mungkin nafsu serakah dan dendam politik seseorang. Wallahu a'lam bisawab. Sedangkan dalam mesin sama juga macam saya sebutkan tadi, SPRM mereka tak umum ke mereka siasat Farhash, mereka tak umumkan akan menyiasat dakwaan berkenaan dengan pemberian uh, tanah 70,000 hektar dekat dan sebagainya. Tengok-tengok umumkan, oh kita dah tutup siasatan. Tak tahu bila dia panggil Farhaj. Tak, dia panggil Haji Ji ke apa-apa ke. Tak nampak batang hidung langsung, tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itulah kalau kita katakan yang SPRM ini perkakas pada kerajaan, Janganlah marah. Janganlah kata kita nak fitnah ke membuat ucapan yang menggusarkan rakyat apa-apa ke sebab memang rakyat nampak macam tu pun. Kalau saya tak cakap pun, orang lain akan cakap perkara yang sama bahkan mungkin lebih teruk lagi. Dan jangan marah juga. Sandainya kalau rakyat sudah tidak percaya akan Azam Baki dan tak percaya tadi SPRM kerana mereka nampak double standard ini berlaku. Oh kalau berkenaan dengan orang Madani saja, laju saja. Oh, kes tutup, kes tutup, kes tutup. Tetapi kalau berkenaan tu Dr. Mahathir, oh, tak ingat dunia. Semboleh-boleh -boleh dikurik. Padahal saya nak cakap pada SPRM, benda ni selesai -sel -sel senang je kalau you betul-betul nak tahu tun M ini ada harta kalau negara atau tidak panggil saja datuk sri Anwar untuk bagi keterangan sebab sekarang ini datuk sri anwar yang dakwa mahadi ada harta luar negara berbilion-bilion ada enam kotak butis sebagainya. panggillah anwar mintalah dia bagi keterangan tapi korang tak panggil pula Anwar Tak siasat pula Anwar atas dawaan-dawaan dia Samalah macam SKMM sekarang ini kan Duk kata siasat Muhyiddin dan sebagainya Berkenaan kenyataan Berkenaan dengan uh, nak me tu, Membantu warga asing dan sebagainya Kenapa tak bagi Anwar dia yang tuduh cakap macam tu Lepas tu dia bagi bukti Dah terbalik sekarang ini Orang yang dituduh itu pula yang terpaksa nak cuba fight Beritahu yang dia tak salah Sedangkan orang yang menuduh itu, bebas menuduh tanpa bukti, tanpa ada apa-apa uh, hujah dan sebagainya. Tengah-tengah, oh, aku menuduh, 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 menuduh. Orang tak siasat orang menuduh itu. Mana boleh macam tu, bang? Itu satu benda yang sangat-sangat kelangkabut. Mana pergi roh kalau macam tu, betul tak? Tapi nak macam mana, tuan-tuan dan tuan, -tuan Kita hidup dekat zaman Madani. Madani ini dalam bahasa Jepun maksudnya kutu babi. Maka segala benda pun jadi macam kutu babi yang sekarang ni. Ah, jangan marahlah kan? Sebab memang nampak macam kutu babi, nampak macam gila babi dan sudahnya kita yang kelangkabut gila tuan-tuan dan -tuan sekalian. -tuan -tuan, dek kena madani yang tunggang terbalik ini. Hai entahlah. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Undang-undang dalam negeri kerajaan yang bikin. semua boleh padam.